Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, ini adalah video saya berkaitan dengan fizik tingkatan 5 KBSM untuk topik 2, electricity ataupun elektrik bagi subtopik menganalisis medan elektrik dan pengaliran charge. Untuk topik ini menganalisis subtopik menganalisis medan elektrik dan pengaliran charge ini, kita ada beberapa term ataupun terminologi yang kita kena faham. Contohnya di sini ialah charge elektrik yang kita wakilkan dengan simbol Q. Takrifan ataupun definisi dia ialah hasil darab bilangan elektron dan charge bagi satu elektron. Okey, macam biasa juga tak semestinya bukannya mandatory jawapan yang saya bagi ni boleh guna dalam jawapan yang dalam buku teks ataupun jawapan dalam buku rujukan. Kita tengok pada formula Q sama dengan N darab E. Okey, inilah formula bagi charge elektrik yang diwakilkan dengan Q sama dengan N darab E. Saya dah letak kat tepi ni. Q sama dengan charge elektrik N bilangan elektron dan juga E, charge pada satu elektron. Nanti bila kita buat calculation, soalan-soalan di bawah, untuk slide-slide yang seterusnya kita akan aplikasi balik. Seterusnya ialah arus elektrik yang kita wakilkan dengan simbol I besar. Untuk tarifan ataupun definisi, kita boleh buat dua cara. Sama ada kita nak buat dalam bentuk ayat, ayat kadar charge yang mengalir, ataupun kita boleh juga tulis dalam bentuk formula. Charge elektrik bahagi dengan masa. Apa-apa yang melibatkan kadar, kita akan bahagi dengan masa. Okay, kita tengok formula pula. I sama dengan QT. Okay? I sama dengan QT, yang mana I ialah arus elektrik, Q ialah charge elektrik, dan T macam biasa masa. Untuk charge elektrik, ini ulangan slide tadi. Charge elektrik diwakilkan dengan Q. Takrifannya ialah sumber medan elektrik. SI unit ataupun standard international bagi charge ialah coulomb, yang diwakilkan dengan C besar. Okey, formula dia sama juga macam tadi. Q sama dengan NE. Bilangan elektron 1/6 darab 10 negatif 9 plus coulomb. Okey, yang ni boleh tengok dalam kalkulator kita yang dekat tempat constant. Tak silap saya, kita tekan constant, lepas tu letaklah number. Tak silap saya number 23 kot. Kalau tak silap lah, boleh check balik nanti. Lepas tu electric static. Okey, electric static ni ialah definisi dia charge elektrik yang tidak bergerak. Selalunya dalam exam dia akan tanyalah beberapa kesan electric static. Okey, yang ni memang standard jawapan yang ada dalam buku teks kita, yang ada dalam buku rujukan kita, ada empat. Yang pertama ialah gosok sikat plastik pada baju dan gunakannya untuk mengutip cebisan kertas. Okey, yang ni selalunya kita guna buat eksperimen ni mungkin masa darjah 5 ataupun darjah 6 saya tak ingat. Kita ambil satu pembaris plastik, kita gosokkan pada baju ataupun pada tangan dan kita akan tarik kertas yang kita koyak kecil-kecil tu. Yang ni boleh juga guna dekat rambut. Okey, seterusnya boleh baca sendiri, saya tak baca slide. Okey, saya memang tak suka baca slide. Boleh tengok sendiri untuk contoh 2 melibatkan rod polietena. Lepas tu yang ketiga ni melibatkan rantai pada lori tangki, dan juga bila bangunan tinggi akan ada satu pengalir untuk ketir. Okey, boleh baca sendiri. Seterusnya ialah objek bercharge positif, negatif dan juga neutral. Macam mana keadaan dia? Okay, saya tengok dulu, saya tunjuk dulu kat sini. Kalau kita tengok charge elektrik, elektrostatik. Okay, yang ni definisi dia saya dah letak kat sini, elektrik yang tidak bergerak ataupun pegun dalam sesuatu objek. Sama juga yang saya bagi tahu sebelum-sebelum ni, tak semestinya jawapan yang saya bagi dalam slide ni. Boleh guna jawapan yang ada dalam buku teks dan juga buku rujukan masing-masing. Okey, macam biasa charge dia terbahagi kepada dua, charge positif dan charge negatif. Yang mana simbol positif ialah tambah dan negatif ada tolak. Okey, yang ni basic lah. Satu objek yang bersifat positif ialah bila bilangan charge positif melebihi bilangan charge negatif. Okey, macam mana? Tengok contoh dekat sebelah tu. Okey, bilangan, kalau kita tengok balik, yang positif ialah bilangan charge positif lebih daripada charge negatif.
Kita tengok yang pertama, okey, yang saya buat anak panah ni, eh. Yang pertama positif, okey, 5 ya, positif, negatif dia 2 saja. Jadi dia bercas positif sebab positif dia lebih. Kita tengok yang bercas negatif pula. Okey, negatif dia 5, positif dia 2. Jadi dia bercas negatif. Untuk yang tidak bercas ataupun neutral, jadi dia akan sama banyaklah. Positif dengan negatif charge dia sama banyak. Okey. Kalau dekat sini 4 positif, 4 juga negatif. Seterusnya ialah arus elektrik yang kita wakilkan dengan I besar tadi. Okey. Yang ini pun boleh baca juga. Okey, kita tengok arus elektrik. Macam tadi saya beritahu, dia diwakilkan dengan I besar. Ditakrifkan sebagai kadar pengaliran caj elektrik. Pemilih dia, macam tadi juga Q sama dengan I darab T. Okey, standard international ataupun SI unit bagi arus ialah ampere. Yang diwakilkan dengan A besar ataupun C besar darab dengan S negatif 1. Okey, macam mana kita nak dapat ni? Nanti bila calculation saya akan bagi tahu. Seterusnya ialah takrifan bagi 1 ampere. Ialah arus tetap yang mengalir melalui wayar apabila charge. Oh, macam ada kesilapan ni. Nanti saya akan yang ni yang saya ambil ni ialah yang guru version. Jadi ada kat bawah ni lah jawapan dia. Okey. Untuk takrifan bagi 1 ampere ialah arus tetap yang mengalir melalui wayar apabila charge bagi satu kolom mengalir melalui wayar dalam 1 second, dalam 1 saat. Okey. Itu ada takrifan, okey. Yang ni saya buat tapi saya sendiri terlupa sebab lama dah je ni, asal sebulan lebih dah baru saya sempat buat video. Seterusnya ialah melibatkan pengiraan, calculation. Kita tengok contoh yang pertama. Jika satu charge sebanyak 300 kulomb mengalir melalui mentol setiap 2 minit. Okey, yang ni ada trick, eh. Sebab kita akan jawab dalam second, dalam saat. Yang ni soalan ni bagi minit. Berapakah arus yang mengalir melalui mentol itu? Okey, macam biasa. Selalunya kalau student-student saya, saya akan minta untuk keluarkan dulu, extract semua maklumat yang ada dalam soalan. I kita nak cari, Q sama dengan 300 kulong dan juga time 2 minit. Okey, kena ingat kita akan time, kita akan darabkan dengan 60 nanti sebab kita nak cari dalam second, dalam saat. Jadi formula ialah I sama dengan QT. Jadi kita akan masukkan balik dalam formula 300 kulomb darab dengan 2 minit. Jadi kita convert kepada second, jadi kita akan darab dengan 60. Jadi jawapan kita ialah 2.5 ampere. Untuk contoh 2, example tu, kita diberi soalan ialah 1.5 ampere. Arus mengalir melalui sebuah lampu. Hitung bilangan elektron. Okey, ini soalan kita, hitung bilangan elektron yang melalui lampu itu dalam 2 minit. Okey, kena ingat kalau 2 minit nanti kita akan tukar kepada saat. Diberi charge untuk 1 elektron ialah 1.6 darab 10 negatif 9 kulomb. Okey, yang ni kena ingat kadang-kadang dalam soalan dia tak akan bagi 1.6 darab 10 negatif 19 ni. Kena ingat lah. Kalau tak ingat pun boleh tekan calculator kat belakang tu. Kalau tak ingat, tiba-tiba dalam soalan bagi charge elektrik saya habis. Okey, sorry, charge elektron saja memang tak boleh jawab lah. Jadi tolong ingat yang ni sebab yang ni nak ingat dia mudah saja. Kalau tak ingat pun, ingat dekat mana nak tekan nanti. Dekat dalam calculator kita tu. Okey, jawapan saya dah bagi dah. Macam biasa juga, pertama sekali kita akan keluarkan, extract semua maklumat yang ada dalam soalan. Okey. Lepas tu langkah yang kedua, okey, macam biasa tulis formula dan kita masukkan nilai. Jadi kita akan dapat 180. Dan
Ini belum habis sebab kita nak cari bilangan elektron. Bilangan elektron ialah N. Jadi kita kena ubah formula ni. Jadikan N sebagai penyebut. Jadi N sama dengan Q bahagi dengan E. Jadi jawapan akhir kita ialah 1.125 darab 10 kuasa 21. Okey, boleh cuba. Nanti saya akan upload. Kalau sempat saya akan upload untuk soalan-soalan tambahan. Sebab dalam video yang seterusnya nanti akan ada soalan-soalan analisis. Pada tahun 2011 sampai 2018 SPM yang sebenar, saya akan letak soalan, saya akan letak jawapan dan sekali langkah demi langkah. Seterusnya ialah contoh 3, example 3. Diberi caj sebanyak 6 kulom mengalir melalui seutas dawai selama 1.2 second. Okey, 1.2 saat. Jadi kita tak payah convert lah. Berapakah arus elektrik yang melalui dawai tersebut? Macam biasa juga, langkah yang pertama ialah kita akan keluarkan semua maklumat yang ada. Langkah kedua kita akan tulis formula. Dan langkah yang ketiga ialah kita akan masukkan nilai dan kita akan dapat jawapan. Jadi yang ni saya cepatkan video ni sebab saya cakap ni mungkin akan jadi panjang sebab sebelum-sebelum ni saya buat video matematik sampai 40 minit. Video untuk tingkatan 5, lepas tu tingkatan 4, KSSM dan juga sejarah ada saya buat. Ada kalau video-video luar saya buat, contohnya saya akan buat untuk bahasa-bahasa programming. Okey, kita balik semula kepada slide fizik kita ni. Okey. Contoh 4, example 4. Okey, sama juga. Saya dah buat dah. Okey. Lepas ni kat bawah-bawah slide ni memang tak ada dah langkah 1, langkah 2 sampai langkah 4 ni. Sebab saya nak cepatkan. Okey, kita tengok. Pertama sekali kita akan keluarkan semua maklumat dan kita akan tulis formula, masukkan maklumat dalam formula, nilai-nilai tadi dan akhirnya kita akan dapat jawapan lah. Okey, ini ialah contoh 5. Apabila kilat menyambar di antara dua awan bercaj, 400 ampere arus elektrik mengalir dalam masa 0.05 saat. Berapakah kuantiti caj elektrik yang dipindahkan? Pertama sekali kita akan keluarkan maklumat, tulis formula, masukkan dalam formula dan tekan calculator saja, kita akan dapat jawapan. Untuk contoh 6, bateri sebuah kereta boleh membekalkan arus sebanyak 6 ampere dalam masa 3 jam. Berapakah jumlah caj yang disimpan dalam bateri? Okey, yang ni sebabkan saya skip tadi, sepatutnya kita akan keluarkan dulu maklumat. Step yang kedua kita tulis formula. Step yang ketiga kita masukkan semua dalam formula dan juga kita akan dapat jawapan. Untuk contoh 7, example 7, arus mengalir ialah 2 ampere melalui perintang. Apakah bilangan elektron? Okey, soalan kita ialah minta bilangan elektron yang mengalir melalui perintang dalam masa 5 saat. Ini caj elektron dibagi. Okey, macam biasa kadang-kadang dia tak bagi, jadi kena hati-hatilah, kena ingat. Kalau macam ikut step saya, kita akan keluarkan semua dulu maklumat yang ada. Lepas tu kita akan tulis formula. Lepas tu kita akan masukkan nilai. Okey, ada yang tanya ni kenapa Q tiba-tiba jadi I darab T. Sebab Q sama dengan IT. Boleh guna. Okey. N. Bilangan elektron tu masukkan maklumat yang ada, kita akan dapat yang ni lah. 6.25 darab 10 kuasa 19. Untuk contoh 8, example 8, charge 600 kolom mengalir melalui konduktor logam bagi setiap 5 minit. Okey, kena ingat yang ni nanti kita akan convert. Berapakah arus elektrik di dalam konduktor? Dia minta arus. Jadi jawapan kita dalam ampere lah, arus ataupun simbol I besar. Okey, macam biasa juga pastikan kita tulis semua dulu maklumat-maklumat yang ada dalam soalan. Lepas tu kita tulis formula dan kita masukkan nilai, kita akan dapat jawapan 2 ampere. Untuk contoh 9, example 9. Arus elektrik 3.2 mili ampere mengalir melalui mentol untuk 4 minit. Charge elektron, okey, yang ni bagi juga. Tentukan
Okey, ini ada soalan A dan soalan B. Satu dia nak charge elektrik dan satu lagi bilangan elektron. Okey, kat bawah ni saya tak mau terang banyak-banyak. Kita tambah sekali kita akan keluarkan okay, semua maklumat yang ada dalam soalan kita. Dan seterusnya ialah kita akan tulis formula, masukkan dalam formula dan kita akan dapat jawapan. Sama juga untuk bilangan elektron B ni. Kita dah keluarkan maklumat tadi, kita masukkan dalam formula dan kita akan dapat jawapan lah. Bilangan elektron dia 4.8 darab 10 kuasa 18. Jadi, saya berharap sangat-sangat kalau ada calculation saya yang silap ataupun penerangan saya yang silap, jadi boleh tulis dekat ruang komen. Yang mana ada masalah boleh tulis dekat ruang komen. Yang mana student saya boleh WhatsApp terus saya 24 jam sebab saya sekarang ni saya dalam tempoh cuti tanpa gaji, jadi saya memang buat slide-slide ni ataupun kerja-kerja tambahan 20 jam sehari. Jadi cuma saya rehat 4 jam saja. Okay, ini ialah medan elektrik ataupun electric field. Ini ialah takrifan. Saya dah letak kat sini. Garis-garis medan elektrik ataupun garis daya elektrik. Okey, boleh baca kat sini sebab saya pun malas nak baca slide. Sebab kalau baca slide, baik apa tu student baca sendiri kan. Jadi, saya dah letak nota kat sini, boleh baca. Yang mana student saya nanti saya akan bagi, kalau sempat lah saya akan bagi PDF. Ini ialah corak medan elektrik. Okey, ini pun saya tak mau cakap banyak sebab video ni pun dah sampai 16 minit dah ni. Boleh baca sini macam mana charge positif, negatif. Okey, yang ditolak, ditarik semua tu boleh baca sendiri. Saya dah letak semua dah kat sini. Ini ialah kesan medan elektrik ke atas charge. Okey, yang ni memang ada eksperimen ni, ada dua, satu bola pingpong, satu lagi ialah lilin. Kat sini satu saya buat dalam bentuk huraian macam ni. Satu lagi yang saya pecahkan huraian, okey. Yang pertama, yang kedua dan proses seterusnya jadi apa? Boleh baca balik dan yang akhir sekali. Yang akhir sekali ialah nyalaan lilin. Ini ada dua eksperimen, satu yang tadi bola pingpong dan yang ini ialah nyalaan lilin. Dan bola pingpong tadi saya lupa bagi tahu, starting tu kita kena tolak dulu ke arah positif ataupun negatif. Okey, kita tengok nyalaan lilin. Kalau kita tengok dekat sini yang saya bulat ni. Okey. Kalau kita tengok dekat sini, charge positif dia banyak ke charge ke rod negatif. Sebab dalam lilin ni memang api dia yang positif tu banyak. Jadi dia akan tertarik ke negatif lah. Boleh baca teori-teori ni. Sebab dia ada dua saja eksperimen. Yang pertama tadi bola pingpong dan ini ialah nyalaan lilin.